بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين وشفيع المذنبين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه Wa man sar ala nahjihi wa ihtada bi hadihi wa istanna bi sunnati la yumiddin amma ba'du Muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla pada hari ini 20 Muharram 1445 Bersamaan dengan 7 hari bulan 8 2023 kita teruskan pengajian kita dalam kitab Al Muinul Mubin Al Muinul Mubin jilid yang kedua. Al Muin Mubin jilid yang kedua tajuk dianya masih lagi dalam bab puasa. Alhamdulillah para jemaah sekalian puasa suatu ibadah yang Allah Taala syariatkan kepada kita wajib ke atas orang yang berkuasa Apabila sampai pada masanya kita kata Alhamdulillah Sambungan perbincangan kita di muka surat 83 Sunat-sunat puasa ha, Bukan puasa sunat Sunat-sunat puasa Mana bila kita berpuasa Apakah perkara sunat yang patut kita buat bila kita berpuasa nah, Ini kita nak belajar kan? Yang pertama Yang menyegerakan berbuka puasa apabila telah tahqiq mana telah dipastikan kitab ni dia capu harap dengan Melayu telah apabila telah ditahqiq mana telah dipastikan terbenamnya matahari mana sudah masuk waktu maghrib makan selalu bismillah jangan duk tunggu waswah -was lagi dari Sahli bin Sa'din radhiyallahu anhu sebahagian nabi sallallahu alaihi <tik> wasallam la yazalun nasu bi khairin ma ajjalul fitra Sentiasalah manusia itu dalam kebajikan mana dalam kebaikan selama mereka menyegerakan berbuka puasa apabila masuk waktunya tambah sikitlah Namun dia kata segera buka ni pakai buka awal tak masuk waktu itu orang yang panggil tak betul jalan lagu tu mana segera berbuka bila dah masuk waktu makan. Hadis ini muttafaqun aih. Dalam riwayat Abi Daud dan An-Nasa'i la yazaluddin zahiran ma nasul fitra lianal yahudaw wan nasara yuakhirun. Sentiasalah agama kita ini megah dalam kemenangan nampak apa ni ketinggian selama manusia menyegerakan berbuka kerana sesungguhnya orang-orang Yahudi dan Nasara lambat buka puasa. Satu lagi hak lambat hak ikut Nasara dengan Yahudi ni tuan-tuan tambah belakang tu kumpulan Syiah, popok Rafidah dia makan lambat. Kalau kita jemput orang mari rumah kita majlis berbuka puasa. Tiba-tiba ada kawan kita tak makan. Ha, tengok dia semayal maghrib tu ada batu dekat depan. De de Kalau ada batu ada batu. Tak ada batu dia sujud atas tangan atau sujud atas tisu. Ha, tu ah tu ha, syiah. boleh boleh hati-hati puak-puak hok mulut manis tapi busuk dengan mencerca sahabat. Ha, kita kena perhati. Puak syiah dia lambat buka puasa. Lambat. Dia tak makan. Kita solat baru dia makan. Jadi dalam hadis ni kata Puak-puak Yahudi dengan Nasara Melambakkan buka puasa Kita tambah satu lagi puak Syiah Maknanya ini di antara Ana dah keluar satu risalah Bagi dah kepada jemaah ni Tajuk dianya sunat-sunat sahur dan iftar nah, Sunat sahur dan iftar Sunat berbuka puasa yang ada dalam sunnah Nabi Sallallahu alaihi wasallam Ada beberapa perkara yang diajar oleh Nabi Sallallahu alaihi wasallam Yang kita kena ambil di antaranya segera berbuka bila masuk waktu. Jangan was-was. Jangan tak masuk waktu buka pula. Lah. Nah, ada beberapa kes. Setiap tahu yang ada bunyi cerita azan sebelum masuk waktu. Ha, sebab itulah Nabi salah sebut dalam hadis al-iman apa ni? Al-imam dhamin wal muazzin mu'taman. Imam menjamin kesahihan solat makmum makmum dia. Muazzin pemegang amanah. Sebab apa pegang amanah? Sebab dia yang beritahu orang yang masuk waktu. Jadi kalau kita solat dia azan bila masuk waktu, orang yang makan buka puasa, habislah batal puasa orang. Jadi dia panggil muazin, muktaman. Kita nak lantik muazin ni kena orang amanah, orang integriti, jangan yang suka-suka. Dia rasa dia lambat, dia rasa dia nak cepat aku hari ni dah. Ha, kita ada janji dengan orang ni. Maghrib pukul Nes tengok pukul Nes 20 dia azan dulu. Pasal not dah masa. Kita lah kata lah. Dia ni pemegang amanah. Dan begitulah kalau kita tengoknya suasana realitinya kita di rumah kita bergayu takwim. Takwim masjid ada, takwim hok ni ada. Berebut pakak keluar takwim imsakiyah bulan Ramadan. Banyak kan? Tak makan kalau tak bunyi bel di masjid. Ha ni bunyi azan baru dia makan. Salah makan juga. Itu masalah dia. patut kita ai tak ada masuk lagi ni. Kita kena tak sambil-sambil tu kita tengoklah jam kita. lah nampak eh tak masuk waktu ni. Nah, berhenti dulu sekejap pasti tengok jail orang lain mungkin jail kita habis bateri. Nak, tak masuk waktu lagi. Jadi kita kena ada kena ada apa ni? Ada timbang ada ada keyakinan yang kita sendiri kena ada. Baik, yang kedua, yang kedua. Sunat berbuka dengan rutab. Tulis, rutab. Ra ta ba. Rutab. Rutab ni maknanya kurma basah. Ha, kerumah basah ni, kita beli kerumah basah tu waktu sunat elok jika tak ada rutak tak ada ialah tempat kita ni bukannya kawasan ni Malaysia ni kalau ada rutak pun mesti dia kena duduk dalam peti, baru jadi rutak maka dia pergi kepada kerumah kering kerumah kering jika tak dapat juga berbukalah dengan air kosong Bukan dengan onda-onda teri mandi Orang tu tak masuk dalam senarai Ramai orang tanya soalan Dia kata kurma Orang tangkai ni Dalam kotak tu kata tu dia panggil apa Orang mari daripada tuni ni kabar benda tu Orang tu tu separuh-separuh Di antara rutok bernadak juga Tapi dia nak kata kering dia tak kering Jadi kalau kita tak ada rutok Orang lembek tu Orang ni baik Orang tangkai tu tapi tidak Madinah lah dia mari daripada negeri lain daripada Tunis ke Jazair ke baik juga mana kita ambil kita ambil rutab sebab apa rutab leh kena pun sebab dia lembut lembek lembut ha, jadi perut kita ni coti 14 jam tak makan 13 jam setengah tengok musim lah ha. kalau musim panas je jelah dia punya puasa je. Jadi tiba-tiba kita rempuh masuk dengan benda yang keras jadi nyanyo. Rutak tu lebih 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 lembut. Itu ya hikmat dia nya. Kalau tak ada rutak, kurma kering boleh. Tak ada juga bismillah, minum air dulu. Minum air dulu baru kita makan benda lain. Mana ke dalil dari Anas radhiyallahu anhu kan Nabi sallallahu alaihi wasallam yufthiru qabla an yusalli ala rutabat Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berbuka puasa dengan beberapa biji kurma basah rutab. Fa illam yakun fa'ala tamarat. Kalau tak ada rutab, maka dia makan buah kurma, buah tamar hak kering tu. Hak tamar biasa tu tamar kering lah orang panggil. Tamar pertama basah tu rutab. Fa illam yakun hasa hasawatin mimma in fa innahu tahur. Dan jika tidak ada juga Maka dihirupnya beberapa hirup air Kerana itu suci ha, Hazal hadis rawahu at-tirmizi Maknanya tartib kita mula situ Rutab Tamar Air Tapi masyarakat kita ni Anak ni pun hairan jugalah Tak apa-apa nak makan buah kurma nah. Sebiji dia ambil Orang okay, bagi ambil sebiji Tak ada pinggir makan Kita kata makan kat tiga biji Biar rasa Hak comelnya dia dia tak ada tak ada bilangan. Tak ada bilangan. Sebab satulah kalau kita dengar video Syekh Arab dia kata al iftar tak ada bilangan berapa biji kurma. Cuma kita sini oleh kerana kita makan sedikit, kita ambil lah bilangan yang ganjil. Kita masih lagi mampu bilang. Elok 3 3 biji paling kurang. Comel lagi 5, 7, peti sekat tu tak apa dah. Kalau tak ada juga sebiji Sebuti kata orang kelata Kenapa orang Arab tak boleh bilang Sebab meme dia makan banyak Kurma tu dia makan banyak Kalau nak kena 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 Anda dengar Ada Syih dia kata Lak dia kata tak ada bilangnya dia tu bilangnya kurma siapa dia nak bilang dia dia makan sopit sekali makan sekali lu kita makan 2 3 butir tapi untuk buka puasa ni daklah nabi kata rutabat pasal tu dia sebut dalam hadis rutabat fa illam yakut fatamarat mana beberapa biji sebab nabi bukan nak makan banyak pun dia nak buka puasa maka elok sangat kita makan dan ana belajar ilmu doktor dia sebut kenapa buah kurma ni di diutamakan untuk buka puasa dan termasuk sahur dia kata sebab kita ni bila kita 14 jam tak ada dah ni makanan ni hilang gula dia kata hilang gula kita ni tak ada dalam tubuh Maka bila kita makan buah kurma cepat dia glukus tu dia hantar balik gula-gula tu sampai ke tempat-tempat yang dia pergi laju. Mungkin dalam masa 5 minit ya boleh siap. Tapi kalau kita makan nasi dia punya proses 2 jam lagi. Oh dia terawih mengatuk tu. Kawan tu duduk kerja dalam buruk tu konya. Duduk musing dia punya. Dia punya mesin nak, nak nak nak, nak, hantar mari dia punya glukus tu kepada darah kepada tempat-tempat yang kita kehilangan tadi. Ha ni orang hospital dah ilmu doktor ni kena belajar dia kadang-kadang ilmu sains masuk. bila dia ambil hadis dia disokong tu kita kata lagi oh kita lagi nampak hikmah kalau tak jumpa hikmah lain pun cukup dah hikmah nabi kita makan tapi bila jumpa lagi dari sudut sains kita kata lagi bertambah lagi nurun ala nur kata orang bertambah lagi cahaya keyakinan kita Jadi tama ni itu je yang yang dimakan oleh nabi sallallahu alaihi wasallam mudah Sepatutnya bila kita habis makan kurma, minum air, kita solatlah dulu. Ha, jadi perut itu duduk proses slow-slow lepas pada itu baru kita makan. Tapi dah jadi budaya masyarakat di kampung ni tak boleh. Kalau kita buat program macam ni dia tak mari je. Dia kata dia tak lagi dia tak. Dia kena makan dulu. Ha, lepas makan dulu berasak dulu. Baru pergi maghrib dah. Jadi baru, baru baru dia panggil khusyuk semayan. Ha, jadi kita kata lah, lah tak ada masalah. Dah dah jadi budaya-budayalah hak dengan adat hak doktor kata kesihatan tu dah dia kata kita 20 tahun dah 30 tahun dah buka puasa makan selalu ni tak mati-mati pun makan lah. yang pentingnya bermula dengan rutabat bermula dengan tamarat itu sunnah ha, baik banyak makanan nabi ni tapi tak jadi sunnah sebab tidak disebut Dan khas untuk makanan apa dia makan Anak pergi haji baru ni kita perkenalkan satu kuih nama dia apa ni Hais Haisa Hais Hai Hais, Haya Sinta. Tulis nama ni. Sebab-sebab pergi umrah kuih ni masih dijual. Tapi dia jual di kedai-kedai jual buah kurma. Ha. Kalau kalau pergi Madinah ke belakang pintu masjid King Fahad tu dia tulis Madinah Gifts. Asy tu ada jual kadang-kadang. Tapi yang banyaknya kita pergi di kedai jual kurma bukan syarat pasar kurma tu di sini ya kedai tepi masjid Aram ni pun ada dia kata ada hais haisah dia kata dia kita teralah makannya tu nama tu makannya tradisional zaman nabi sallallahu alaihi wasallam pun ada pernah nabi kita balik di rumah dia dia tanya isteri dia ada makan isteri kata ada haisah maka nabi kata aku tak puasa lagi ni aku makan nama kuih zaman nabi tapi taklah nama kuih sunnah sebab harga dia 10 riyal ya satu bekas biasanya penjual ni dia nak up makanan sunnah ni dia naik egol lalu ha, tu dia dah oh kalau hak makanan sunnah naik 20 rial lalu kalau tak sunnah jadi biasa pasal tu lah tamak ajwah tu jadi maha meletup harga dia tu sebab dia kira makanan sunnah Sedap tamak semua tu sunnah kalau nak kira kan kita ni dia kadang-kadang sunnah tu sunnah nabi ada satu lagi sunnah peniaga dia panggil sunnah sunnah apa ni sunnah tu sunnah toke tu jadi naik tinggi tu Allahu Akbar Anda teringat masa kita budak-budak tu selalu bawa orang tua-tua ni Pergi tanim, pergi ja'ranah Rajin lah masa muda-muda tu Jadi dengar lah orang duk cerita Dia kata kalau kita pergi niat umrah di ja'ranah Sama dengan niat di tanim tujuh kali ah, Kata mana pula Caya lah kita masa tu Budak-budak Jadi bila besar ni cari mengaji hadis Kata tak jumpa hadis Tanya-tanya tak -tanya Syekh kata Syekh mari mana gak ade. Niat di tan sekali, niat di Jakronah tujuh kali. Oh dia kata hadis rawahu sa ikut teksi. Dia kata hadis ni riwayat driver teksi Kata Lis, kenapa? Ha oh, dia temu kita ni 2 riyal, gi ke Jakronah 20 riyal seorang. Oh, jadi kita pun gi lah nak boleh. Oh kata padan, hadis driver teksi pula dah. Macam-macam dia punya cerita. Baik, mari balik ke tajuk kita tak habis tajuk. Yang ketiga apa? Yang ketiga doa ketika berbuka. Ha, dia ada doa beberapa doa kita ada ni. Doa ketika berbuka ada satu hadis dia kata kana Ani bin Umar radhiyallahu anhu ma iza aftara dia kata nabi dia ni kepada nabi sallallahu alaihi wasallam iza aftara qala Allahumma lakasumtu wa ala rizqika aftartu Allahumma lakasumtu. sumtu wa ala rizqika aftartu ha, maksudnya ya Allah untukmu aku berpuasa dan di atas rezekimu aku berbuka ha, tanda tutup kurungan situ itu hadis lain tuan syekh kita dia capur berlaku hadis ini tulis itu hadis takat Allah iza Allahumma lakasumtu sumtu wa ala rizqika aftartu ni uh, berhenti setakat tu hadis ini riwayat ada rukut ni kata Imam Nawawi sanad dia dhaif sanad dia lemah hak ni tapi boleh baca pakai kata oh, kalau hadis tu engkau tak boleh baca boleh nak buat doa betul pun dia nya ya Allah aku Allah malaka sumtu aku puasa kanamu dan aku berkuasa dengan rezeki yang kamu beri para jemaah tutup kurungan ya tutup kurungan kemudian baca yang kedua baca yang kedua Buka semua laku doang ya. eh. Daripada uh, Juga daripada An, An Ibn Umar juga Hadith Nariwayat Ibn Umar juga Bila dia berbuka puasa Dia kata Dia kata apa Zahar, Eh, hari makan dulu Bila masuk azan Azan Kita baca bismillah Baca bismillah Makan watama Kerutak Minum air Lepas tu kita pun baca doa ni

وابتلت العروق وثابت الأجر إن شاء Nah, dia tulis usbita tu tulis sabat ayat riwayat yang kita ada ni Wa sabatal ajru insya Allah sabatal ajru insya Allah. Nah, maksud dia nya maksud dia uh, telah hilanglah dahaga dan basahlah orang-orang leher dan tetaplah pahalanya insya-Allah. Sebab tu kata di para ulama hadis, doa ni dibaca selepas kita makan. Kalau kita belum makan lagi, zahab hilang dah agak. Hilang gua nak tak minum lagi. Ya, tidak realiti dari sudut fiqhul waqi' tak bertepatan. Tak bertepatan sebab macam mana boleh hilang dah tak minum? Baru tengok air tu hilang dah. Tak jadi. Jadi kita kita nak bolehlah kalau kita nak ambil nak kekalkan yang Allah lakasumtu Itu tu kita baca sebelum buka. Belum kita makan. Lepas tu sudah makan zahabaz zamau wabtallatil uruq wa ajru insyaallah. Ini doa-doa yang dibaca oleh para sahabat. Kita kata menariklah doa ni. Hazal hadis tengok ni dia capur riwayat tuan syekh ni. Tulis mula. Riwayat yang kedua zahabaz zamau itu diriwayat oleh Abu Dawud dengan sanaknya yang sahih. Ha, kena baiki sikit dia punya susunan hadis dalam kitab ni. Insya-Allah bila khatam kitab ni ada penerbit dah ada. Dia bersedia untuk keluar apa ni terbit semula dengan syarah yang kita buat ni. Biiznillah izzawajalla kita doa minta panjang umur sehat wal afiat boleh khatam kitab ni dan orang lain mai ngajar lepas ni pun boleh versi naskah yang lebih tersusun insya-Allah. Kemudian ada lagi satu bacaan. Ha, bacaan ini dibaca oleh sahabat Abdullah bin Amr bin Al-As ketika dia berbuka puasa dia pun baca doa. Ha, Allahumma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'at kulla shay' Antaghfirali taghfirli. Maknanya kita bacalah zahab az-zama'u baca sambung yang ni pula. Allahumma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'at kulla shay' Antaghfirali Ya Allah sungguhnya aku memohon rahmatmu yang meliputi segala sesuatu agar engkau mengampunkan aku. Hadal hadis rawahu Majah dengan sanad yang hasan. Kita kata itu menarik. Dan jadi para jemaah sekalian, itu bacaan-bacaan yang sunnah yang kita belajar daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Satu lagi bacaan, tak apa nanti kertas ni kita bagi ke kali jemaah. Uh, bila kita makan di rumah orang kita makan di rumah orang ataupun makan di surau yang pentingnya kita makan hak orang, orang jemput makan buka puasa nah, selain pada kita doa untuk diri kita Zahabat zamau Allahumma inni as'aluka bi rahmatikal lati wasi'a kullu syai'in tawfil tambah sekali ta lagi bila kita makan di rumah orang aftara indakumus saimun wa akala ta'amakumul abrar wa sallat alaikumul al malaikah aftara indakumus saimun wa akala ta'amakum al-abrar wa sallat alaikum malaikah maknanya orang yang berpuasa telah berbuka dengan kamu dan orang yang mulia telah memakan makanan kamu serta para malaikat mendoakan kamu agar mendapat rahmat Allah azza wajalla eh kalau kita panggil 200 orang doa lagu ni berasa segar ke tak segar kita eh ni dok ada sudah sudah pasal tangan ke tak jangan lupa lah panggil pulak tu tak ada sepatah pun doa sebab itulah kita ni tidak dibudayakan doa mendoakan kecuali disuruh oleh tuan rumah sebenarnya bila kita makan rumah tak payah suruh kita sendirilah pandai nah bila kita makan orang kalau makan di kedai pun kena bayar makan rumah orang tak ada bayaran tapi doa lah kepada tuan rumah nah pasal itulah ana kan kalau kita ada majlis kenduri kahwin ke walimatul urus anak-anak kita kita kena buat dua benda dua benar nanti kita design com eh kita sebarkan banner ni boleh di print di mana-mana apa ni kedai printing Banner pintu masuk kita doa untuk pengantin nah barakallahu lakum wa baraka alaikum wa jama' aja kau DJ kecek tu hot bercakap tu mu bila orang mari ah kata baca doa dulu ha waktu dekat nak balik kita pali belakang ni kita doa untuk tuan rumah pula ha, jadi kita kata dua-dua barakallahu lakum apa ni Allah barik lahum fima razaqtahum jadi kalau lah seribu orang yang kita panggil seribu orang yang doa kepada pengantin insyaAllah nyadalah tu hak mustajak doa dalam ramai-ramai bahagia tak bahagia anak kita bahagia hak keluar mari pula doa pula kepada tuan rumah kita supaya Allah Ta'ala berkat rezeki kita eh banyak banyak faedah kita dapat tak ni orang tua-tua pun ni ada satu trend baru pula orang tua menyanyi lagu selamat pengantin baru Lepas tu duduk tanya gelai dia besar-besar. Alah mak cik mari lah budak-budak TikTok ni main ni. Mari lah. Cara aku TikTok pula kita. Mari kita sambo sambo kitab kita. Uh, dan dari Ibnu Umar. radhiyallahu anhuma. Sebeda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inna lissa'imi. Inna lissa'imi da'watun la turadu. da'watun la turadu. Sesungguhnya bagi orang yang berpuasa itu Suatu permohonan doa yang tidak ditolak Ah, ha, Jadi dia orang puasa ni doa dia tidak ditolak Mana doa must, mustajab Bila doa mustajab apa yang kita kena buat Kita kena berdoa lah sebelum buka puasa tu Belum kita buka puasa Kita berdoa dulu kepada Allah Azza wa Jalla Comel tak comel ha? Kenapa tak comelnya Kita doa dulu kepada kepada Allah Azza wa Jalla minta Allah Taala kabulkan hajat kita terima ibadat yang kita buat kalau ada apa-apa perkara yang perlu contohnya ada orang sakit kita minta doa dia sihat ada orang susah minta senang apa sajalah doa-doa yang baik untuk kebaikan dunia akhirat jangan lupa kita berdoa ketika nak berbuka puasa nah, sebab ada riwayat lain hadis ini riwayat oleh Ibnu Majah dan ada juga riwayat yang mengatakan Hina yuftir Orang puasa doa dia mustajab Tapi sangat-sangat mustajab Hina yuftir ketika nak buka puasa Jadi bila kita nak buka puasa Kita duduk pergi pu di masjid ke di rumah kita ke Nah boleh lima minit lagi nak nak masuk waktu berhenti lah duk sibuk-sibuk duk masuk duk apa tu mai kita pakat doa anak beranak doa itu mustajab insyaallah kita ingatlah kepada kawan-kawan kita sahabat-sahabat kita yang sakit kita doakan dia sihat. tak payah bagi tahu kepada orang. Sebab itulah kata para ulama dia kata di antara tanda persahabatan yang baik tanda persahabatan kita dengan orang yang betul-betul kita sahabat ialah apabila kita mendoakan dia tanpa dia tahu. Itu persahabatan. Kalau jenis bahasa jenis nak duk bagi tahu ya itu dia panggil nak nyohok waktu tu. Orang kata kata nak nyohok ya. Ala doa sikit bagi tahu selalu aku berdoa kamu tadi itu oh, oh, dengan penuh khusyuk lah kita khusyuk ni kita dengan Allah azza wajalla tak perlu diberitahu dan kita beritahu ha, cerita doa ni sangat sangat menarik para jemaah sekalian dan kalau kita doa di sebalik di sebalik orang yang tak tahu ni doa di sebalik orang yang tak tahu besar dia punya pahala malaikat mari aminkan doa kita dan dia doakan untuk kita sama walaka bimislim mu sama juga dapat maknanya kalau kita doa sahabat kita ni sakit kita doa sembuh Allah Taala doa untuk penyakit malaikat aminkan dan doa untuk kita juga biar sembuh penyakit kita tak ada rugi wala apa-apa hak ni yang kata cerita kata cerita kata tak habis kita pula ni kau nak dengar juga sikit eh nak dah oh, biasa punya sebut cerita dia kena dengar lalu cerita seorang sahabat ni dia isteri kawan dia tu tak ada isteri tak ada bini Enggak dia dekat buka puasa duk ingat ke kawan ni siapa dia lah masuk ke dia ni tak ada isteri. Dia pun doa, ya Allah ya Tuhan aku tolonglah buat isteri ke sahabat aku tu hendak sore tu. Tak tahu kira siapa-siapa lah. Bini dia mari dengan sodet dapur pun enggak mari. Apa? Tarik balik doa sat dia. Dia kata, untuk dia tahu. Tak boleh lah sebab malaikat amin. Malaikat kata ke apa? Eh? Mu boleh yoga ah tu bimbang gitu Oh mago hore perempuan hok ngaji fiqh doa nanti ngajar tak boleh hajar semua benda kok orang perempuan ni payah kita nak berdoa. Ya Allah akbar. Ni ana ana jumpa satu video hok baru. Baru baru ni cerita tak cerita lain lagi sini. Orang Arab ni dia kita apa tu iman nak semaya jenazah di dia. Kau dengar dah cerita. Nah. Okey tu iman tak sebab semaya. Tarik tu iman tengah semaya tak. Dia kata apa? Sebab apa pasal apa mu doa tengah maya banyak ni wa abdil ha min zaujiha mu gantilah kepada banyak ni suami lebih baik daripada suami aku. Dia kata aku salah ke apa dengan dia? Aku buat buat zalim bila ke dia dia mati bukan kerana aku kata kerana tak bih umur. jadi balas dengan tak iman tak sering maya maya sebab tu iman kata wa abdillah khairan min zaujah gati kalah tu laki dia lebih baik daripada hak ni jadi seolah-olah dia tu biar dia berasa dia tu jahat oh tak boleh maya maya orang nak akak maya nak pergi tanya tak boleh berhenti tengah jalan maya Lepas tu pujuk, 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 pujuk akhir sekali janji. Tu Imam baca doa lain, jangan baca doa ni. Tu Imam kata tak apalah doa mana mulut suka baca. <laughs> dia kata buai hak tu ya. Buai hak ganti suami tu tak apalah boleh main. Oh, jadi kerja juga main gini. Jenis pening doa ni do pun jangan main. Uh, lah, cerita doa tak habis. Mari kita Ah tadi kita ada sebut bahawa Ibnu Umar apabila buka puasa dia baca ma Ibn Amru, Allah ma'ini as ibnu Amr. Allah ma'ini as'aluka bi rahmatikal lati wasiat kulle antaghfirali dzunubi ya Allah aku minta dengan namamu dengan rahmatmu yang maha luas daripada tiap sesuatu supaya engkau ampunkan dosa-dosa aku. Ini doa kita kata alhamdulillah ini di antara doa-doa yang telah kita baca. Mudah-mudahan Allah Taala kabulkan amalan kita, puasa kita dan sebagainya. Baik kita berpindah kepada adab sunat yang keempat, makan sahur Kemudian daripada pertengahan malam Mana dini hari ha, Mana sahur ni kena Dekat nak, nak subuh bahawa kita makan sahur Dengan maksud menolong Puasa di apa ni Maksudnya untuk menolong Puasa kita esok sebab ada bekalan Kita makan sebelum subuh Dari Anas radhiyallahu anhu Sebeda Nabi SAW Tasaharu Fa'inna fissuhuri barakah Nabi kata makanlah sahur kerana sesungguhnya pada makan sahur itu berkat. bila Allah telah berkat Walaupun kita makan sedikit, jadi kita tak rasa lapar sangat pada siang hari. ada kata as-suhur, ada riwayat kata as-sahur. Maknanya suhur, makannya itu berkat. Apa ni sahur, bersahur itu berkat. Yang pentingnya dua-dua lah ada keberkatan. Kita bangun sahur itu berkat. Kalau tak lalu makan apa, ambil buah tamar tiga, tiga biji, minum air, pun sudah memadai sudah dikira bersahur. Alhamdulillah. Hadis ini muttafaqun alin Dan uh, dalam hadis lain, tandalah pelajar hadis lain Nabi kata uh, Nabi kata bersahurlah kamu sebab apa? Sebab orang-orang Yahudi Ahlul kitab dia tak makan sahur. Dia pakai tidur tengah malam tak bersahur. Dan ini kita kena kena belajar adab bersahur. Ya, sebab orang-orang ni, orang-orang Yahudi dia tak makan sahur. Nabi kata al farqu baina siyamina wa siyami ahli alkitab aklat as Hadis ini rawah Muslim, hadis sahih. Beza di antara puasa kita dengan puasa ahli kitab Yahudi makan sahur. Yahudi puasa tapi dia tak makan sahur. Kita puasa kena bangun sahur. Jadi hak mana kalau ada orang malas bangun sahur, bangun weh jangan ikut Yahudi. Ha. Kena tu rasa lah pak bangunlah tu. Baiklah, ada riwayat lain dan riwayat Ibnu Abbas, ista'inu bi ta'amis ala siyamin nahar wa bi qailulatin nahari ala qiyamil lail. Ambillah bantuan pertolongan dengan makan sahur untuk puasa siang hari dan tidur qailulah, tidur sekejap. Dia panggil nap tengah hari itu untuk jaga malam. Hadis ini riwayat Ibnu Abbas. Kata Nawawi sanad dia lemah tapi ada hadis lain yang yang menyokong bahawa makan sahur itu berkat, makan sahur itu membantu untuk kita puasa siang hari dan qailulah. Qailulah membantu kita untuk tidak mengantuk pada pada waktu Qiyamul layl, pada waktu berjaga malam. Insya-Allah benda tu dia panggil benda yang jelas. Dan kelebihannya kita tamat Adat yang kelima, ah ada di sini bawah. Adat yang kelima melambatkan makan sahur jadi makan sahur tadi paling awal makan sahur selepas tengah malam ha eloknya kita lambatkan dari Abi Zar radhiyallahu anhu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam la tazalu ummati bi khairin ma akharu sahur wa ajjalul fitra sentiasalah umatku dalam kebajikan selama mereka melambatkan makan sahur jadi melambat-lambat pun jangan wasu subuh belum subuh lah macam tadi juga mempercepatkan apa ni cepat buka puasa lepas masuk waktu dan menyegerakan berbuka bila masuk waktu. Hadis ini diriwayatkan oleh Ahmad kerana ia demikian mendekatkan kepada taat dan beribadat. Jadi ibadat kita ni tak ada membebankan bila masuk waktu makan uh, futur bila dah dekat dengan subuh kita bersahur. Jika dia syak tentang adakah hari masih malam tidaklah sunat melambatkannya tetapi lebih baik ditinggalkannya. Mana kita syok eh. Malah lagi kau siang dah ni. Jangan makan lagi. Tengok jam dulu. Tengok pasti dulu masuk waktu ke tidak. Jangan makan puak dulu dah. Dari Al-Hasan bin Ibnu Ali radhiyallahu ma sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Da' mayaribuka ilama ila ma la yaribuka." Tinggalkan apa yang meragukan kamu kepada perkara yang tidak meragukan. Kalau mana kita ragu, jangan buat. Diriwayat oleh Imam al tirmizi katanya hadisun hasanun sahih jadi kita lambatkan sahur sebelum masuk subuh kalau ragu pastikan dulu jangan makan dulu pastikan ah sahur ke dak lagi eh, subuh ke lagi adab yang keenam sunat yang keenam memberi pemberbukaan memberi makan toleh itu. memberi makan kepada orang yang berpuasa ha beri makan orang yang buka puasa Ah ha, Itu dia panggil Fahala Kita beri makan Iftar Usa'im Beri makan orang yang buka puasa Ini besar pahala Sebagaimana yang kita beritahu Dalam hadis kan Hadis kata Iftar Usa'im dia panggil Man sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dari Zaid bin Khalid radhiyallahu anhu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam man fattara sa'iman falahu ajru saim wala yang qusum min ajri saimi Shay. sesiapa yang memberi perbukaan orang ah, fayuhay. siapa dia beri makan orang yang buka puasa ah, yang di, maka dia peroleh beroleh pahala orang yang berpuasa beri makan orang yang buka puasa kita boleh pahala orang itu dan tidak kurang dari pahala orang yang berpuasa itu sedikit pun hadis ini riwayat Imam Tirmizi maknanya kalau kita beri makan orang berbuka puasa Beri makan orang berbuka puasa Kita boleh pahala orang itu Boleh pahala ya Tapi tak kurang pahala dia Kalau kita kata kita pergi makan rumah orang Pahala kita kurang Tuan-tuan nak pergi ke tak? Nak pergi? Makan rumah orang nak pergi? Tak pergi pergi pahala kita lebih puluh tengah jadi masa tu Nabi kata la yang kos pahalamu tak rugi dia makan jadi kalau orang ajak buka puasa kita gilah boleh dia boleh ambil pahala kita. Sebab itulah ana hadis ini tanda memberi satu pengajaran kepada kita untuk ahli jata kuasa masjid berfikir kita jangan buat uh, iftar eksklusif jangan lagu eksklusif setiap hari sore tajuk maknanya puasa ada 29 atau 30 hari jadi 30 hari yang boleh pahala Masjid kita ni berapa ribu sehari buka puasa? Belanja kos berapa? Tiga ribu. Dia beri tiga ribu, buah nama dia, habis. Orang lain tak boleh masuk. Rugi tak rugi? Rugi. Jadi kita tak tabung sini. Awak nak letak tiga ribu, nak letak tiga puluh ribu, nak letak tiga ratus, nak letak tiga puluh ringgit, silakan. Dan kita catukan semua akaun bermakna setiap hari kita boleh pahala orang yang buka puasa mengikut saham yang kita masuk dalam tabung. Untuk untuk kau Betul. Tapi kalau kita eksklusif, nama nama orang ni, nama orang ni Habislah lah kita. Orang apa tengok juga nama. Siapa dia malam ni? Fulan bin Fulan. Hai. Oh ni nasi biryani menyok ni. Nah. Oh penuh hari. Hak dia ni. <gum> Main dengan nasi. Enggak boleh hak nasi buku hak siap dah tak kok. Jadi suasana pun tidak harmoni, orang pilih-pilih dan eloknya kita catukan tak usah nama. Ada setengah orang ni tak? Oh kalau tak bagi nama saya saya tak nak. Ah ha, silakan. Ramai lagi orang nak. Apa nak awak nak kau pahala untuk dia seorang buat di rumah dia tak payah buat masjid. Itu cadangan kita sebab kita tak nak rugikan pahala orang lain. So kurang-kurangnya semua yang ada share, ada saham walaupun dia masuk RM10 tapi dia ada juga 30 sen sehari. Ada juga saham dia dalam bank buka puasa kita. Jadi kita tak nak orang lain kerugian pahala dengan sebab seorang yang ambil lah. Itu terpulang lah AJK lah boleh, fikir, boleh fikir Saya bagi cadangan ya, Supaya tak rugi pahala Baik. Kita terus pergi kepada Baik Timbul soalan Kita jawab soalan ke Nak bagi kita Jawab soalan tak Andai kata kita buat majlis Makan dulu eh, Iftar dengan tamar dulu Sudah makan tamar Pak Smalia, Maya, Baru makan nasi Adakah pahala iftarus sa'im boleh kepada tuan tamah saja ataupun boleh semua? Ha, nah, di sini ada sedikit perbincangan. Jadi kalau kita kata boleh ke tuan tamah Tama saja, lah orang nak tajau wah kemo. Saya nak hantar kemo, tak boleh makan kemo lain, kemo dia. Jadi dia lah boleh pahala buka puasa. Kalau kita maha, pahala kita buat nasi lepas maya tu tak boleh. Ha. Nah, maka di sini para ulama kata wajibatul iftar. Maknanya pekis, makan sehingga kenyang. Jadi hak bagi wah tamah tadi pun boleh pahala buka puasa. Hak kita bagi dia makan lepas pada kita solat dia pun masih lagi pahala iftar saim sebab tak gerak dengan tiga biji tamah air tu. Maya tarawih pun rubah. Nah, jadi masa kena makan belaka. Masa telah jangan bimbanglah lah kalau kita solat dulu, baru tu baru kita makan nasi, tak rugi. Sebab pahala tu dia panggil pakej. Pakej iftar saim. Ha, nah, cuma iftar saim in ni makan tarawih. atau nah, tak ada. Ya? Mohrek Mohrek itu itu pekeh lahir. Pekeh layak itu. Baik kita pergi sikit lagi lah. Yang ke-8 Membanyakkan sedekah dalam bulan Ramadan Membanyakkan sedekah dalam bulan Ramadan uh, Dari Anas Qila ya Rasulullah Ayu sadaqati afdul afdal Qal sadaqatun fi Ramadan Orang tanya Nabi SAW Manakah sedekah yang paling afdal Maka jawab Nabi SAW sedekah dalam bulan Ramadan Tidak dinafikan bulan Ramadan bulan yang mulia Kita bersedekah padanya banyak pahala dan sebagainya Tapi hadis ini rawahu tirbizi Sanak dia lemah Sanak hadisnya khusus tentang ini lemah Tetapi dari sudut amali Dari sudut amali memang Nabi kita SAW sangat pemurah Wakan ajwa dumayakun dan dia sangat lebih-lebih pemurah dia lagi ketika datangnya Jibril murajaah Quran di akhir Ramadan. Maknanya hadis ini menunjukkan bahawa kelebihan sedekah di bulan Ramadan itu ada walaupun hadis ini agak lemah, lemah dari sudut sanad tapi dari sudut amali memang nabi kita sallallahu alaihi wasallam yang sedia bersifat dengan pemurah sangat berlebih-lebih dia punya sifat pemurah dia bila ketika ketika mana ketika datangnya Jibril mudarasatul Quran kata orang Al mursalah lebih daripada angin yang kencang jadi kita para jemaah sekalian pun dah bila mari bulan Ramadan biar kencang semualah. Kencang baca Qurannya, kencang nu kencang sedekah pun kena ada juga. Sebab itu ramau kan ambil buka tabur-tabur derma, tabur sedekah di bulan Ramadan kerana kita nak ambil waktu waktu yang kita rasa uh, apa ni jiwa kita lebih dekat kepada ibadat pada saat itu. Lebih-lebih lagi malam-malam 10 akhir Ramadan. Malam 10 akhir Ramadan pakat sedekah belaka sebab Mudah-mudahan kita sedekah malam ni kena kalau itu Qadar 1000 tak ganda dengan 83 tahun 4 bulan lagi banyak kita punya kita punya pahala. Mari kita, tapi jangan tak sedekah boleh lain, boleh lain tak sedekah. Tunggu bulan Ramadan, bukan nak makan Ramadan saja. Nah, sedekah ni berpanjangan tapi bila mari Ramadan dipertingkatkan. Ha, sebab Nabi kita sallallahu alaihi wasallam jadi bila masuk Ramadan karihil mursalah lebih kencang daripada daripada angin yang kencang yang kuat Yang apa ni tengok ni. Kerana kebajikan itu digandakan di bulan Ramadan dan memberi per, bu, memberi buka orang berpuasa itu sebagai menolong orang yang buka puasa, ada orang yang lemah, tak mampu, tak ada kemampuan, jadi kita buat majlis buka puasa ataupun kita bagi makanan untuk dia berbuka ataupun kita hantar makanan ke rumah dia, dia masak sendiri. Yang penting ada infak untuk bulan Ramadan kita mengatakan sangat-sangatlah besar kelebihannya di sisi Allah anzawa jadi kita bersedekah perbanyakkan sedekah apabila kita berada di bulan yang mulia dan pada hari-hari yang kebesaran banyak lagilah sebab itulah kata di ulama golongan salaf membesarkan 3 kali 10 ingat tak kan? golongan salaf yu'azzimuna salasa membesarkan 3 kali 10 10 akhir Ramadan malam 10 awal Zulhijah daripada awal Zulhijjah sampai ke akhir raya dan 10 awal Muharram daripada awal Muharram sampai ke 10 sampailah kita puasa hari Ashura itu 10 hari jadi hari-hari besar hari ini kita pertengkatkan, kita gandakan lagi pahala-pahala yang kita dapat raih yang dapat kita buat kemudian hari lain sedekah juga jangan tak sedekah tapi dia panggil musim khairat maka kita perbanyakkan sedekah kita biiznillahi azza wajalla jadi para jemaah sekalian kita sambung Yang ke-8 memperbanyakkan baca Quran Yang ke-9 memperbanyakkan iktikaf Yang ke-10 memelihara diri daripada sifat-sifat yang keji di bulan Ramadan InsyaAllah kita akan sambung dalam siri yang akan datang Subhanakallahumma wa bihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته